Harga barangan keperluan dan sayur yang melonjak naik sejak kebelakangan ini didapati kembali stabil di seluruh negara. Timbalan Menteri Perdagangan dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna Datuk Rosol Wahid bagaimanapun berkata, kementerian akan terus memantau tahap harga bagi memastikan kenaikan harga tidak berulang. Satu berita gembira untuk saya umumkan di sini bahawa harga barang dah dikatakan mula stabil, harga sayur dah mula menunjukkan ke arah penurunan. Jadi ini mungkin disebabkan oleh beberapa faktor yang berkait, antaranya mungkin kerana kita mengadakan program jualan gini. Dari sampai itu keadaan cuaca di tempat pengeluaran sayur dan sebagainya dah mula pulih, dan mungkin juga kerana kerajaan atau mafi telah mengumumkan untuk mengimport ayam daripada luar. Beliau berkata demikian selepas melawat program jualan keluarga Malaysia PJKM peringkat Parlimen Pematang Pahu di Bandar Perda, Pulang Pinang. Katanya KPDNHEP berhasrat untuk meneruskan PJKM selama 3 bulan sehingga bulan Mac bagi memastikan harga barang keperluan dan sayur kembali stabil sepenuhnya. Ujar beliau, langkah itu mustahak bagi mengelakkan kenaikan harga di luar jangkaan menjelang bulan Ramadan pada bulan April. Sementara itu, Datuk Rosol memaklumkan PJKM telah berlangsung di 15 kawasan Parlimen sehingga semalam yang mencatatkan jualan 423,000 dengan 28,000 pengunjung. Tambahnya lagi, KPDNHEP komited untuk memperluaskan program berkenaan ke 222 kawasan Parlimen seluruh negara selari dengan jaminan Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob untuk menawarkan harga barang keperluan harian 20 hingga 50% lebih murah dengan menyasarkan lokasi penduduk B40 dan M40.